السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وصلاة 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 والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pertemuan kita pagi ini satu rahmat, nikmat daripada kurniaan Allah, izin dari Allah, hidayah dan taufik, inayah dari Allah Subhanahu wa taala kita dapat bersama-sama insya-Allah pada pagi ini untuk kita menambahkan lagi pengetahuan kita berkenaan dengan salah satu daripada 10 tanda besar hari kiamat iaitu kemunculan Ya'juj dan Ma'juj. Buat pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, pengisian pada pagi ini sebenarnya Uh, merupakan uh, lanjutan daripada siri-siri Tadabur suratul al-kahfi. Maksudnya ialah okey, pada setiap uh, Jumaat jam 10.30 pagi kami dengan beberapa uh, beberapa apa uh, jemaah sedang Uh, mentadabbur suratul al-kahfi yang mana setakat hari semalam Jumaat 29 hari bulan 7 uh, kami telah sampai kepada ayat yang ada perkaitan dengan kisah Ya'jud dan Ma'jud okay. justru itu uh, pagi ini Merupakan uh, pengisian khas untuk kita sama-sama mengambil maklumat lanjut berkenaan dengan siapakah itu yang dan ma'jud. Kerana kalau kita hanya merujuk dalam suratul kafi ataupun dalam arti kata lain, kalaulah kita hanya merujuk semata-mata ayat al-quran. Kita tidak akan dapat mengetahui maklumat yang lebih terperinci tentang Yakjut dan Macjut. Kalau kita hanya merujuk kepada Al-Quran semata-mata, mungkin kita akan mengetahui bahawa Yakjut dan Macjut ini cara nak halang dia bina tembok kisah Nurkanain. Oleh kerana itulah pengisian pada pagi ini akan. Uh, memberikan maklumat-maklumat yang lebih terperinci berdasarkan kepada sumber yang kedua iaitu daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah sedikit sebanyak uh, objektif ataupun uh, mengapakah tajuk ini dibentangkan pada pagi ini buat pengetahuan tuan-tuan dan puan pengisian kita pada pagi ini akan merujuk kepada nota yang telah pun dibuatkan hebahan dan telah pun diedarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sesiapa di kalangan tuan-tuan dan puan-puan yang belum lagi menerima nota PDF sila tinggalkan maklumat anda di ruangan chat di Zoom ini. Dan Alhamdulillah kalau tengok dekat ruangan chat bagi siapa yang ikut Zoom ya, tuan-tuan dan -tuan perempuan boleh ambil nota tersebut di Google Drive yang telah diletakkan di ruangan chat. Okay. Di FB pula, siapa yang menyaksikan secara langsung di FB page Malaysia Academy Tandabur ataupun tuan-tuan melihat secara rakaman, boleh tinggalkan maklumat tuan-tuan di bahagian komen. InsyaAllah nanti ada rakan-rakan kita yang akan membantu tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya akan bentangkan sekarang nota yang kita akan rungcuk tentang yakjud dan makjud. Okay, sebelum itu, uh, adakah tuan-tuan uh, mengalami suara yang tidak jelas ataupun uh, nota yang saya papar ni kurang jelas sila memberikan maklum balas sebelum saya meneruskan pembelajaran kita pada pagi ini semua jelas ustaz okey jelas alhamdulillah yang lain tuan-tuan puan jelas. boleh dengar jelas ustaz jelas terima jelas, kasih jazakumullah jelas sik. ah jelas saya memang jelas nampak sebab saya gelap kan nampak okey boleh <coughs> uh, okay. suara saya boleh, boleh jelaskan okey ah uh, saya sik. jelas okey powerpoint yang saya bentang ni nampak di skrin zoom ke kepada perempuan nampak ustaz di skrin okey alhamdulillah saudara-saudara so, kita yang melihat di FB page Akademi Tadabbur kalau perlukan apa maklum balas nanti tolong maklumkan insyaallah nanti akan ada yang melihat apa apa saja yang tuan-tuan perlukan insyaallah baik kita mohon rahmat dari Allah banyak-banyak semoga Allah memberikan kita kemudahan pengisian kita pada pagi ini semoga Allah melapangkan dada kita Allah mempermudahkan segala urusan kita yang paling penting kita kena ikhlaskan niat kita pertemuan kita pada pagi ini semata-mata kita nak mencari redha Allah, mencari rahmat Allah. Kita buat semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita mulakan perbincangan kita pada pagi ini dengan kita melihat secara ringkas bagaimanakah kronologi kemunculan Yajud dan Majud ini dengan dikaitkan dengan Tanda-tanda uh, besar Kiamat yang lain Kemunculan Ya'jud dan Ma'jud ini Ia Muncul Selepas Kemunculan Nabi Allah Isa Alaihimussalatu wassalam Dan Nabi Allah Isa Alaihimussalatu wassalam ini Dia akan turun setelah keluarnya ad-dajjal. Okay. Jika kita ambil daripada susunan bawah dia, mula-mula keluar ad-dajjal. Kemudian turunlah Nabi Isa alaihi wassalam selepas dajjal itu dibunuh oleh Nabi Allah Isa alaihi wassalam barulah Allah Taala memberikan keizinan kepada Ya'jud dan Ma'jud. Mereka turun daripada tempat yang tinggi untuk melakukan kerosakan di muka bumi. Ketiga-tiga maklumat ini, tuan-tuan tidak akan menemui susunan ini di dalam mana-mana ayat Al-Quran. Tetapi susunan ini tuan-tuan boleh temui di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagi ini kita hanya memberi tumpuan kepada membincangkan kemunculan Ya'juj dan Ma'juj. Bagi sesiapa yang ingin mengetahui tentang hadis-hadis kemunculan Ad-Dajjal, saya cadangkan tuan-tuan dan puan-puan uh, lihat kembali okey lihat kembali uh, video rakaman uh, Tadabur tadabbur suratul kahfi pada siri yang kedua dan pada siri yang ketiga uh, maknanya pada mula-mula uh, kita buat kelas tadabbur suratul kahfi dulu pada siri yang kedua, mana kelas yang kedua tu, kita dah bentangkan uh, secara terperinci siapa tu ad-dajjal, dia dia akan muncul daripada mana, siapa pengikut-pengikut dia, apa yang dia akan buat di muka bumi ini. Ya. Saya minta mungkin uh, Kak Liza ke boleh bantu untuk uh, letakkan uh, link Uh, siri yang kedua tadabbur surah al-kahfi dengan ketiga dan kalau ada nota pun uh, boleh disediakan kepada semua agar semua dapat uh, apa dapat uh, mengukuhkan lagi maklumat yang sedia ada. Kenapa saya kata mengukuhkan? Kerana saya yakin para hadirin perempuan dah biasa dengar dah maklumat-maklumat seperti Dajjal turunnya Nabi Isa dan hari ini jika ada maklumat yang sama yang tuan-tuan pernah dengar, pernah belajar Anggaplah ia sebagai pengukuhan Maklumat tentang kemunculan Yajud dan Majud okay, Ini adalah tiga tanda besar Sebelum Allah datangkan kiamat Daripada sepuluh tanda Maknanya sepuluh tanda besar kiamat Tiga daripadanya adalah keluar ad Dajjal turunnya Nabi Allah Isa, lepas tu dajjal itu dibunuh oleh Nabi Allah Isa, barulah Allah Taala menurunkan Yajuj dan Majuj. Okay. Kita terus kepada maklumat yang berikutnya. Okay. Maklumat yang berikutnya yang kita hendak pelajari pada pagi ini ialah okay, di dalam Al-Quran Allah ada menyebut Perkataan ya ya'juj, wa ma'juj Ada di dalam Al-Quranul Karim Dalam surah apa, ayat nombor berapa okay, Kita akan paparkan okay. Dalam Al-Quran, hanya terdapat Pada dua ayat sahaja yang ada menyebut kalimah Ya'jud dan Ma'jud Ini bermakna kalimah Ya'jud dan Ma'jud ini adalah ayat Al-Quranul Karim Surah yang pertama adalah Suratul Kahfi Ayat yang ke-94 Yang ayat 94 ini Kalau kita buka Al-Quran Dia berada pada muka surat 303 Manakala surah yang kedua adalah surah Al-Anbiya ya, ayat yang ke-96. Ayat 96 ni kalau kita buka mushaf, kita buka Al-Quran, kita akan menemukan ayat ini pada muka surat 330. Okay, ini adalah dua ayat yang ada menyebutkan kalimah Ya'jud dan Ma'jud. Okay. Kita lihat ayat 94 terlebih dahulu dalam Suratul Al-Kahfi. Okay. Cuma pengisian pada pagi ini, Tuan-Tuan puan ya, kita tidak akan memperincikan, uh, mentadabur ayat nombor 94 ini di dalam Suratul Al-Kahfi. Kalau tuan-tuan nak mengetahui, Uh, maklumat lanjut tentang ayat 94 ni dari sudut tafsiran ayatnya kemudian uh, penggunaan kalimah-kalimahnya kemudian pula untuk tadabbur ayat ini tuan-tuan kena ikuti pengisian setiap hari Jumaat jam 10.30 pagi uh, kita akan kupas ayat 94 ni pada minggu hadapan jadi untuk pengisian kali ini saya hanya membuktikan bahawa saja pada ayat nombor 54 ini ada disebutkan tentang yajuja wa ma'juja ada perkataan yajuja dan ma'juja okey ayat 94 ini kita pun sudah seringkali mendengar bahawa ayat 94 ini adalah permintaan Daripada satu kumpulan manusia yang kumpulan manusia ini telah memberitahu kepada Zulqarnain. Telah memberitahu kepada Zulqarnain bahawasanya sudah ada Ya'jud dan Ma'jud ini. Yang Ya'jud dan Ma'jud ini mereka itu mubsidu nafil ardi. Mereka telah melakukan kerosakan di muka bumi. Kemudian mereka menawarkan mereka nak memberi upah kepada Zulqarnain untuk membuatkan bagi mereka tembok yang sangat kukuh yang mana tembok itulah ia akan menghalang daripada yakjud dan Ma'jud itu melakukan kerosakan di muka bumi ini. Jadi kalau nanti kalau ikut kelas Tadabur, kita akan bincangkan dengan lebih lanjut bagi ayat sebab empat ni. Kita akan bincangkan tentang kenapa mereka tak buat sendiri je. Kenapa nak tunggu zurkan lain. Kita akan bincangkan. Apa faedah dia. Lepas tu kenapa dia, kenapa dia gunakan perkataan khorja. Nanti kita akan bincang dekat sesi tadabur. Cuma untuk kali ini, saya hanya memaparkan bahawasanya ada penyebutan Ya'jud dan Ma'jud ini di dalam Al-Quranul Karim. Baik. Kita pergi kepada surah yang kedua adalah surah Al-Anbiya eh? ayat 97 Allah Subhanahu wa taala ada menyebutkan pada ayat 97 ini Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim hatta idza futihat ya Juju wa ma'juju wahum min kulli hadabin yansilun. Okay. Pada ayat 17 ni, kita jumpa perkataan ya'jud dan ma'jud. Yang mana Allah mengatakan sehinggalah apabila. Okay. Tengok perkataan Ida Idha. Idha. Idha bermaksud apabila. Okay penggunaan perkataan apabila di dalam ayat ini dia merujuk kepada al-mustaqbal. Dia merujuk kepada akan datang. Ila dekat sini, dia sebenarnya merujuk kepada akan datang. Maknanya belum berlaku lagi. Jadi Allah kata, hingga apabila terbukanya tembok yang menyekat yakut dan majuj apabila tembok itu telah dapat dibuka diruntuhkan oleh yakut dan majuj ini macam mana cara mereka datang al-Quran menerangkan min kulli hadabin mereka akan turun meluru meluru dari tiap dataran yang tinggi hadabin tu maksudnya daripada tempat yang tinggi maknanya yakjud makjud ni apabila dia datang dia akan turun daripada tempat yang sangat tinggi dia akan turun meluru ha, meluru dekat situ bermaksud mereka akan turun dengan cepat dengan laju itulah pada perkataan yansilun Yansilun Maksudnya Yusriun Yusriun Mereka akan turun dengan Laju Tapi cara mereka turun Mereka turun daripada Bukit-bukit yang tinggi Mereka akan meluru Turun setelah Futihat Terbukanya Tembok yang dibina oleh Zurkanan okay. Jadi Alhamdulillah Kita telah menemui Perkataan Ya'jud Wa ma'jud di dalam surah al kahfi ayat 94 dan juga surah al-anbiya ayat 96 kesimpulan dia begini begini ya okey dalam suratul kahfi kemunculan yakjud dan makjud tu sebenarnya digambarkan bahawa yakjud dan makjud itu sudah pun muncul yeah. jadi kan ayat 94 tu kan Kaum yang Nabi Zurqanain itu jumpa kan mereka menawarkan Upah supaya Zurqanain membuat apa? Membuat tembok. Ini bermakna Yajud dan Majud itu sudah pun keluar. Maksudnya sudah pun ada. Ha, sudah pun ada, dia sudah pun keluar. Ha, keluar pada zaman bila? Pada zaman Zurqanain tu. Ha, sebab sebab itu ada ayat yang suruh membina tembok. Okey, ini bermakna suratul kahfi surah yang menceritakan bahawa senya Yakjud dan Makjud itu sudah ada dan sudah pernah keluar. Dia keluar buat apa? Dia buat kerosakan. Kerosakan maksud dia apa? Mubsidu tu maksud dia apa? Maka kata para ulama tafsir mereka akan membunuh mereka akan membinasakan sumber-sumber manusia nak hidup seperti makanan, minuman. So itu kerja mengkata kerosakan Ya'jud dan Ma'jud. Manakala dalam surah Al-Anbiya, kisah Ya'jud dan Ma'jud ini Allah paparkan dalam bentuk akan muncul sebelum kiamat. Jadi surah Al-Anbiya, surah yang menyebutkan Ya'jud Ma'jud itu, dia akan muncul nanti menjelang Qiyamat. Manakala surah Tul Kahfi sudah menerangkan mereka sudah ada, mereka sudah muncul, tetapi nak bagi dia tidak melakukan kerosakan itu, maka dibinanya tembok tadi. Ha, tapi dekat surah Al-Anbiya menerangkan kalau tembok yang dekat al-Kahfi itu sudahlah musnah maka mereka akan turun dengan laju daripada dataran-dataran yang tinggi ini adalah ringkasan daripada maklumat Yaqub dan Majud pada suratul Kahfi dengan furatul al-Anbiya okay. kita teruskan dengan maklumat yang berikutnya rupa-rupanya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bermimpi tentang Ya'juj dan Ma'juj ini. Kita sedia maklum bahawasanya kalau al-Quran tidak menerangkan kisah Ya'juj dan Ma'juj, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sudah pasti tidak tahu tetapi di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengetahui tentang Ya'juj dan Ma'juj ini bermula daripada Nabi tidur di rumah salah seorang isterinya yang bernama Zainab binti Jahshin radhiyallahu anha. Kenapa kita perlu ambil peduli tentang mimpi ini? Okay, mimpi para nabi seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimpinya adalah wahyu. Jadi mimpi para nabi ini adalah wahyu. Dia berbeza jauh dengan mimpi kita. Okay, jadi apabila salah satu wahyu yang nabi dapat melalui mimpi jadi apabila maklumat ni dia menjadi wahyu kita perlu mengambil maklumat mimpi nabi ini tentang Yaqub dan Majuj. Okey. Dalam nota ini saya hanya mengemukakan satu hadis saja. Daripada banyaknya hadis tentang nabi bermimpi berkenaan dengan Yaqub dan Majuj itu. Okay, tetapi hadis-hadis itu sebenarnya ia berpaksikan kepada apa yang pernah diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Zainab binti Jahsy. Ini di antara sumber utama macam mana kita boleh tahu riwayat ni sebenarnya bukan pada Zainab saja tapi ada pada isteri nabi yang lain dan ada beberapa riwayat yang lain tapi dalam nota ni saya hanya bawa satu sahaja riwayat yang sahih daripada riwayat Bukhari ada riwayat ada riwayat yang berbentuk Uh, Bukhari pun tahu, Muslim pun meriwayatkan. Ada yang bentuk riwayat muttafaqun alaih, ada riwayat Bukhari saja, ada riwayat Muslim saja. Jadi saya hanya bawa satu saja. Okay. Antara riwayat tersebut kata Zainab binti Jashin radhiyallahu anha. Dia kata, dia kata istayqadha an-nabiyyu al sallallahu alaihi wasallam min nawmihi. Nabi SAW pernah bangun, maksudnya Nabi pernah terjaga, Nabi bangun dari tidurnya dalam keadaan muhmarun wajuhu, dalam keadaan mukanya yang merah, mukanya yang merah. Maknanya dalam keadaan muka Nabi ni macam keadaan dia sangat terkejut. Kemudian Nabi terus mengatakan, wahwa yaqulu. Nabi terus menyatakan, La ilaha illallah. Ha, Nabi menyebut terlebih dahulu dengan kalimah La ilaha illallah. Lepas tu Nabi menyebutkan setelah Nabi menyebut kalimah La ilaha illallah, Nabi mengatakan wailun. Nabi kata celakalah lillah Arabi bagi bangsa Arab kadiq terobat kerana telah dekat, telah hampir kepada mereka keburukan. Maksudnya Nabi mengatakan habis orang Arab ni dia kata. Nabi kata dalam mimpi Nabi tu kerana Nabi dia kata Nabi keburukan keburukan ini sudah hampir akan datang kata Nabi. Lepas tu Nabi SAW menceritakan di antara keburukan itu apa? Nabi kata futihal yauma min radmi ya juja wa majuja nabi kata pada hari ini kata nabi waktu nabi mimpi tu telah terbuka sedikit daripada dinding daripada tembok ya dan jud dan majud mithlu hadha wa halqa seperti ini dan nabi membuat lingkaran maksudnya nabi dia buat isyarat Nabi nak mengatakan bagaimana besarnya lubang itu telah dapat di telah dapat ditebuk maka Nabi membuat lingkaran menggunakan jari jarinya Kalau baca dekat dalam kurungan tu ini adalah penerangan tentang Nabi buat lingkaran tangan tu maksudnya Nabi gunakan ibu jarinya dengan guna jari selepas ibu jarinya. Maknanya Nabi guna ibu jari dengan jari telunjuk. Maksudnya Nabi buat seperti duit lima pusin itulah Maksudnya temukan ibu jari dengan jari telunjuk. So Nabi tunjukkan. Nabi kata, Nabi kata pada hari ini Nabi kata lubang Yakjud dan Makjud itu dinding yang menghalang Yakjud dan Makjud ini telah pun terbuka seperti ini. Nabi tunjuk dengan ibu jarinya direkatkan dengan jari telunjuknya. Kemudian Zainab binti Jashin radhiyallahu anha terus bertanya kepada Nabi. Dia kata, "Ya Rasulullah." Dia kata, anuhliku wa fina salihun Zainab bertanya Ya Rasulullah apakah kita pun nanti akan binasa sedangkan di tengah kita ni ada lagi orang-orang yang salah maksudnya Zainab yang mengatakan kalau ramai lagi orang-orang yang salah di akhir zaman nanti adakah kita pun akan turut terbinasa maka jawab nabi sallallahu alaihi wasallam naam nabi kata ya iza al khabith nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawasanya nabi kata ya nabi kata ya jika semakin banyak keburukan ke apa kejahatan nabi kata okey untuk memahami hadis ini saya ada uh, menukilkan ulasan yang dilakukan oleh Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. untuk terang hadis tadi tu kita nak tahu nak tahu apa maksud Nabi kata bangsa Arab. Kenapa Nabi kata hanya bangsa Arab? Kita kan orang Melayu. Oh jadi tak kena mengenalah hadis yang Nabi baca tadi dengan kita semua. Okay, kita kena baca apa ulasan para ulama hadis antaranya Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala alaih. Dia kata begini. Dia kata bangsa Arab kenapa Nabi sebut dalam hadis tadi itu kerana pada ketika itu yang masuk Islam memanglah bangsa bangsa Arab. Patut lebih kata bangsa Arab. Okey. Kemudian apa maksud keburukan yang Nabi kata? Nabi kata binasalah orang Arab. Nabi kata. Maksudnya pada ketika itu orang Arab yang ramai peluk Islam sebab tu Nabi kata bangsa Arab. Ha. Tetapi hadis ini dia punya pengajaran dia mesej dia untuk semua manusia. Ha. Jadi pada ketika pada ketika zaman Nabi itu Nabi kata keburukan ni sudah hampir keburukan ni sudah dah hampir nak keluar. Maksud dia apa? Maka Ibn Hajar mengatakan maksudnya adalah lepas ini akan berlakunya pembunuhan Uthman radhiyallahu anhu. Ha, maksud dia keburukan dekat situ tu walaupun nabi tak sebut ya tuan-tuan ya, nabi tidak sebut dalam hadis tadi itu apa keburukan yang akan berlaku. Cuma nabi sebut satu daripadanya adalah akhir zaman nanti ya juda majjud tu. Okey tetapi selepas zaman nabi saja maksudnya kan zaman nabi Lepas tu kat lepas zaman Nabi Kalau Nabi tak ada apa keburukan yang berlaku? Kata Ibnu Hajar Asqalani umpama macam kisah Uthman radhiyallahu anhu yang telah terbunuh orang bunuh dia. Kemudian ada macam-macam jadi kepada uh, kepada orang Arab ni selepas kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam sampailah pada ketika bangsa-bangsa lain merendah-rendahkan umat Islam umpama hidangan makanan yang sedang disantap. Ini semua kita tahu. Dalam hadis mengatakan nanti akhir zaman orang Islam ini menjadi seperti yang dimakan, yang dijamu oleh orang yang makan dalam hidangan itu. Okay, itu di antara maksud keburukan. Maksud dia, salah satu keburukan yang ada di akhir zaman itu adalah yajub dan majub. Okay. Kemudian, tetap perempuan, rahimani wa rahimakumullah. Kita terus, sebelum kita pergi kepada maklumat lanjut Izinkan saya menggabungkan Kesemua maklumat hadis-hadis Yang ada cerita tentang Nabi Mimpi Sebentar tadi kan saya ada menyebutkan Bahawasanya ada banyak hadis Yang sahih yang menyebut Tentang Yajud dan Majud yang Nabi Mimpi Maka riwayat-riwayat tersebut Digabungkan Maka keluarlah dapatlah kita menghasilkan kronologi bermula daripada nabi tidur sampailah nabi menyebut tentang Yakjut dan majut tu okey kalau tengok dia punya susunan dia yang pertama nabi sallallahu wasallam tidur di rumah zainab binti jahshin okey ketika nabi tidur nabi bermimpi yang dalam mimpi nabi tu nabi sangat terkejut fazi'an nabi terkejut Apabila Nabi melihat dalam mimpi, maknanya mimpi Nabi ini adalah wahyu, maka Nabi bangun dalam keadaan Nabi terkejut sambil Nabi mengucapkan kalimah yang kita sebut dari Nabi kata La ilaha illallah tadi itulah. Okay. Kemudian Nabi keluar dari biliknya dalam keadaan mukanya yang merah yang hadis kita baca tadi maknanya muka Nabi yang sangat ah, sangat terkejut tu. Ha, barulah Nabi Bertemu dengan Zainab Dan Nabi ceritakan Apa yang Nabi mimpikan Jadi hadis yang kita baca tadi itu Adalah hadis Yang Zainab binti Jahshin Mendengar Apa yang Nabi SAW Hendak sampaikan Kepada beliau Daripada Zainab inilah disampaikan kepada sahabat lain, disampaikan kepada tabi'in. Sampailah riwayat tu kepada kita semua. Ini menunjukkan bahawasanya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya'juj dan Ma'juj itu sebenarnya sudah pun dapat melubangi tembok tersebut. Maksudnya maksudnya tembok tersebut sudah dapat dilubangi. okey. Adakah mereka dah boleh keluar? Nanti kita akan baca pada hadis-hadis yang berikutnya. Okey, jelas maklumat ini, okey, saya terus kepada satu lagi maklumat lain. Okey. Mari kita lihat pula kita terus masuk kepada tajuk Yakut dan Majud ini. Okey, maknanya uh, sebentar tadi kita dah tahu dah oh betul yakjud dan makjud ni diyakini ada sebab Quran sebut lepas tu kita sebut hadis tadi nah, apabila sumber maklumat itu dah diyakini barulah kita perincikan kisah yakjud dan makjud ini janganlah pula kita belajar panjang-panjang belajar panjang-panjang tiba-tiba eh riwayat tu tak sahihlah riwayat tu tak betul kita okay, tak nak macam tu. Jadi kita dah tahu oh sumbernya betul ni. Quran kata ada. Okey, hadis kata ada. Kenapa nak kena rujuk Quran dengan hadis? Jawapan dia adalah perkara-perkara ghaibiyat, perkara-perkara ghaib seperti perkara yang akan datang. Maka kita memerlukan kepada sumber yang diyakini yang kita boleh pegang yang boleh kita rujuk iaitu sudah pasti al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih yang boleh diterima dalam penghujahan. Okay. sekarang kita masuk Yakjuk dan Makjuk ni siapa dia ni? Adakah dia seperti dajjal bermata seperti dajjal ke jenis siapa Yakjuk dan Makjuk? Okey. Ringkasan mudahnya, pengisian mudahnya, Yakjud dan Makjud ni dia adalah orang. Orang. Dia bukan dia bukan macam dia bukan ideologi, dia bukan adalah bukanlah negara, tapi dia adalah orang. Yakjud dan Makjud dia adalah manusia. Kalau kita baca, tengok ya, saya nukilkan apa kata Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani dalam Fatuhul Bari. Okay, Ibn Hajar Al-Asqalani kata, dia kata, Ya'ju dan Ma'ju ni siapa? Dia kata, Wa'annahum min bani Adam. Dan sesungguhnya mereka itu, mereka tu maknanya Ya'ju dan Ma'ju itu berasal daripada keturunan Adam. Thumma bani Yafif Ibn Nuh dan daripada keturunan Adam tu dia daripada keturunan Yafis bin Nuh maknanya Ya'jud dan Ma'jud ni adalah manusia ya dia bukan jin dia bukanlah satu makhluk seperti alien ke tak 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 dia memang manusia dia dah ada ke kalau kita baca surah kafir tu Dah ada lah sebab tu dihalang mereka dengan dibina tembok. Tembok tu sekukuh mana? Mereka boleh korek ke, lubangkan ke tembok tu? Kalau kita baca hadis, tadi, jawapannya il. Okay. okay, dapat maklumat ini. Okay, kita teruskan kepada maklumat yang berikutnya adalah kalau Ya'jud dan Ma'jud ini dia datang, apa yang akan dia buat? Ini saya ambil rikasan untuk keganasan Ya'jud dan Ma'jud. Okay. Maksud Ya'jud dan Ma'jud ini kalau dia datang, bagaimana dia datang, nanti kita akan perincikan pada hadis yang berikutnya. Tapi saya ambil dulu maklumat ni nak cerita tentang uh, tentang macam mana pengisnya Ya'jud dan Ma'jud ini kita rujuk dalam hadis yang diriwayatkan oleh uh, al-Imam Ibn Majah riwayat oleh Ibn Majah hadis sahih ya statusnya adalah sahih uh, juga diriwayatkan oleh Ad-Dailami dalam Al-Firdaus okey sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana kata An-Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sayuqidul muslimuna min qasiyyi ya'juj wa ma'juj. Nabi kata orang Islam nanti mereka akan bertempur, mereka akan menghadapi keganasan Ya'juj dan Ma'juj ini. Antara keganasan Ya'juj dan Ma'juj ini dia akan buat apa? Wa Mereka akan menggunakan anak-anak panah busur panah tu dengan anak panahnya wa'as rasatihim sab'asina dan juga pukulan pedang mereka selama tujuh tahun. Ha, maksudnya kalau kita baca pada hadis ni, kalau kita baca pada hadis ni menunjukkan bahawa Yakjut dan Makjut ni sangat ganas. Ha, tapi yang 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 menimbulkan tanda tanya adalah Kenapa dia tak guna senapang ke, sniper ke, dia guna pistol ke? Ha, faham tak maksudnya? Ha, tetapi pada zaman ni mereka datang, mereka membawa busur dan anak panah. Mereka nak bawa anak panah tu nak panah siapa? Ha, nanti kita akan masuk hadiah berikutnya. Kita lagi kita akan jumpa. Antara yang mereka nak panah, mereka nak panah siapa? Lepas tu mereka juga menggunakan pedang-pedang. Selama sedua sini, Cucuk tahu. Okay, ini kita nak merujuk kepada keganasannya Ya'jud dan Ma'jud. Uh, uh, kalau kita baca surah Al-Anbiya tadi itu, eh, Al-Kahfi tadi itu, uh, mereka melakukan mutsidun, mereka melakukan kerosakan, mereka akan bunuh manusia. Uh, kalau kita baca pada hadis ini, tentu mereka menggunakan anak panah. Tapi itulah yang menimbulkan pertanyaan, kenapa dia tak guna pistol ke bom ke Allahu'ala. Ha. Ini saya tak dapat nak menerangkan sebab dia kenapa. Adakah di akhir zaman itu teknologi ni dah memang akan hancur? Wallahu a'lam. Okay. kita teruskan dengan maklumat yang berikutnya. Okey, kalau yang makjud dan makjud ni dia kanas, kan? Macam mana kita nak halang dia? macam mana kita nak halang dia. Jawapan dia kita ambil lah ayat nombor 94 surah al-kahfi tadi tu. iaitu apa? Antajjal baina wa bainahum sadda. membina sebuah tembok di antara kami dan mereka. Maknanya cara nak halang keganasan, kekejaman Ya'juj ya Makjuj tu sekarang ini Kalau kalau kita ambil dulu Kita ambil cara nak halang dia macam mana Maka pada zaman Zulkarnain tu Bila lah tembok tu Okay Selesai maklumat tu Okay Sekarang kita masuk kepada uh, Kepada tajuk uh, Kita terus pergi kepada uh, Okay Kalau nak menghalang ya, okay. Kita kata Iyajur Majud tu dah ada Okay Macam mana nak halang dia Daripada datang melakukan kerusakan Kita baca tadi Zulkarnain telah membina tembok itu. Okey, kuat sangat ke tembok uh, yang Zulkarnain bina ni? Okey, kalau kita baca surah al Kafi, okey. Tuan-tuan, seperti saya maklumkan tadi peringkat awal, kita tidak memperincikan, tak memberi ulasan panjang, tak tadabbur ayat ini. Kalau tuan-tuan nak tadabbur, tuan-tuan ikuti pengisian setiap Jumaat jam 10.30 pagi, pada minggu depan Kalau tuan-tuan memang tak ada kelas lain lah, Sebab kadang-kadang banyak kelas kan Ada lah, kelas bahasa Arab Kelas macam-macam Kelas masak-masak lah pun ada ha, Tak apa Kalau ada kelas pangan Okay join Ikut ha, Cara nak ikut dia mudah saja Tuan-tuan dan perempuan Boleh ha, Masuk ke telegram ha, Carilah Akademi Tadabur Malaysia Jumpa telegram kat situ ha, Join lah dekat situ Nanti kita akan berikan link-link Zoom kepada tuan perempuan ataupun boleh tengok rakaman di FB page Malaysia Tadabur Academy semua kelak-kelak kita percuma digalakkan ikut okay. kalau kita baca ayat 96 ni kita dapati tembok yang Zurkainan bina itu dia menggunakan ketul-ketul besi dia panggil Zubar Al-Hadid ketul-ketul besi dan besi itu juga antara sumber lain digunakan, dia guna bahan apa lain? Dia guna bahan, kita kata dekat sini, uh, dia gunakan uh, kitra, iaitu tembaga cair. Ha, maksudnya ketul besi, lepas dipanaskan dia, lepas tu diletakkan dengan cembaga, tembaga, tembaga cair. Okay. Untuk kupas maklumat ni, Ha, ini yang kita kata kena pergi dekat Tadabur tu. Cuma pagi ni saya cuma menyebutkan betapa kukuhnya, ya, maksudnya saya kena sebut maklumat ni supaya tu kena tahu kekuatan Najib Majud ni. Ha, jadi kalau tahu tembok tu kuat, tapi Nabi cakap tadi dalam mimpi dia, dia boleh nampak lubang dah sebesar duit lima kursi tu, maknanya kuat tak Yajur Majud ni? Oh, maknanya kuat Yajur Majud ni? Bayangkan, kita belajar sekarang, tembok itu dibuat menggunakan ketul-ketul besi dan cembaga yang cair. Okey. Tapi saya tak ulas ulaskan ayat ni. Ha, ayat ni nanti yang kita akan kupas kalau kita baca pada ayat ni kan mesti kita bertanya-tanya. Macam mana mereka boleh dapat besi tu? Hmm. Kan? Mereka ambil dari mana? Lepas tu pula lepas tu pula tembok nak dibuat tu dia punya tinggi dia baina di lampangan antara dua gunung. Oi, gunung tu kan tinggi. Maknanya macam mana ketuk kereta bus itu dipanaskan? Dia letak tembaga yang sama separah dua gunung. Ish. Mereka guna alat apa ya? Ha, macam mereka buat ini yang kita masuk nanti dekat tadabbur. Sebab tu para ulama kata, para ulama tafsir kata apa? Sebab tu para ulama mencari sebab tu ada ulama dia buat kajian dekat mana tembok tu antaranya mereka melihat dari mana sumber besi-besi itu mereka dapat. Itu yang para ulama kata Cuba kita study negara mana yang ada sumber besi yang banyak. Ke Azerbaijan ke? dekat mana yang ada sumber besi. Ha, contohlah, ini ini saya sebut sebagai contoh yang kita akan kupas nanti dekat dalam tanda bu. Okay, dah selesai maklumat ni, maknanya kukuh sangat dah. Tembok setinggi dua gunung. Kita bayangkan, tadi kan kita sebut dalam surah Al-Anbiya kan, dia datang, dia akan meluru daripada hadabin, daripada tempat yang murtifi'ah, daripada tempat yang tinggi turun, meluru. Maknanya tingginya apa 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 tembok itu dan sangat kukuh. Okey, kemudian kemudian nak tahu kukuhnya lagi. Okey, tengok pada ayat nombor 97. Okey. Pada ayat 97 menariknya, okey, perhatikan baik-baik. Nah, ini sebenarnya pun kita akan masuk dalam slot tadabbur lah. Tapi saya saya ambil lah maklumat tu sedikit pada pagi ni, kita nak tengok kekukuhan tembok uh, tembok apa yang dibina oleh Zulkarnain ini. Okey, kalau kita baca ayat 97, tuan-tuan akan menjumpai perkataan istorun dengan istatorun. Ha, macam tu Istorun dengan istatorun. Jadi kalau kita baca dua-dua tu, maksudnya famastorun ayyadhharuhu wa mastata'u lahu naqba maka mereka mereka ni yakjud dan majjud tidak dapat memanjat tembok okey ayya tu maksudnya mereka tak dapat panjat tembok yang setinggi dua gunung tu wa mastata'u dan mereka juga tidak dapat naqba menebuk dan melubangi tembok itu Maksudnya pada zaman Zirkan itu yang dibina tu, mereka tak boleh nak panjat dan mereka juga tidak dapat nak menebuknya. Maknanya, maknanya apa? Maknanya, kukuhnya ketul-ketul besi tadi, yang dipakar tadi, kalau diletakkan dengan tembaga cair tadi. Maknanya, ayat 17 ni menunjukkan bahawa ada dua cara mereka boleh turun kepada manusia. Maksudnya, yahjud majud sekarang ditersekat. Okay. Cuma, tetap perempuan, saya mohon maaf. Saya tak, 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 dapat nak kongsikan, tak dapat nak bincangkan panjang lebar. Kak mana tempat tu sebenar? Iaitu saya tak nak bincang kemudian. Lah. Sebab berlaku perbincangan panjang di kalangan ilmuwan tembok tu kat mana. Tapi kita senang je kita yakin pada Allah sebab Allah yang cakap tembok tu ada nampak ke tak nampak ke jumpa ke tak jumpa yang paling kita nak ambil pengajaran dia bahawa kerosakan Ya'jud dan Ma'jud tu saja. Jadi ada dua cara sebenarnya Ya'jud dan Ma'jud tu dia boleh datang melakukan kerosakan. Yang pertama dia panjat. Tapi kenapa dia tak panjat? Ini yang para ulama hadis bincang kan dia senang panjat daripada dia temuk, daripada dia tebuk, baik dia panjat. Kan? Tenaga tak banyak seperti nak tembuk. Allah Allah. Adakah mereka tak jumpa tangga ke? Mereka tak ada alat, tak dapat fikir tentang alat-alat untuk panjat ke? Takkanlah mereka ni tak tahu. Ha, inilah yang para ulama hadis bincang. Inilah hikmahnya, rahmatnya Allah kepada kita. Nanti kita akan bincang ulasan Ibn Arabi Ha, sebab kalau kita baca ayat ni ada dua cara. Tembok tadi yang zukan yang bina setinggi dua gunung tu panjat ataupun tembok. Kalau panjat pun tak boleh, apatah lagi untuk menembuknya. Okey. Cuba tengok dekat anak panah dekat gambar ayat tu yang saya letakkan yang anak panah warna merah tu. Tengok perkataan istau dengan istatau. Dua-dua maklumat itu Allah bentangkan menggunakan tabel lalu Allah menggunakan uh, past tense Allah menggunakan kata kerja sekarang kenapa kenapa Allah menggunakan memanjat tem, memanjat dengan menebuk tu menggunakan kata kerja yang telah berlaku menunjukkan bahawa senya mereka ini telah berusaha untuk panjat dan juga untuk tebuk itu yang Nabi terkejut. Ini zaman Zulkan naik. Maksudnya tembok ini sekukuh ini tak boleh panjat dan tak boleh tembok ini adalah pada zaman Zulkan naik. Tetapi kalau kita baca ayat tadi menunjukkan mereka ni buat telah buat telah cuba untuk panjat. Mereka juga telah cuba cuba untuk menembuknya. Tapi hadis yang kita baca tadi waktu Nabi mimpi itu rupa-rupanya mereka itu sebenarnya dapat akhirnya untuk menembuknya. Sebab tu Nabi kata, lubang tu dah seperti duit lima pusing yang kita tunjuk gambar tangan tadi tu. Oh, maknanya daripada timbuk tu dulu, dibina, mereka dah usul nak keluar. Tetapi Allah belum lagi memberikan keizinan bila dia nak keluar. Maksudnya, bila Waktu mereka boleh runtuhkan tembok tu ha, Nanti kita akan baca pada hadis yang berikutnya Apa yang mereka buat setiap hari pada tembok tu Tapi kalau kita baca pada ayat 17 Menunjukkan bahawa mereka dah berusaha untuk panjat Tapi mereka tidak dapat memanjatnya Dan mereka juga berusaha untuk menebuknya Tetapi mereka tidak berjaya untuk menebuknya Okay. Sekarang kita pergi kepada tempoh hayat tembok Zurqana itu. Okey, tempoh hayat tembok tu maksudnya walaupun ayat 97 tadi kata tak dapat panjat, tak dapat menembuknya, rupa-rupanya ayat itu dia itu ada tempoh dia. Maksudnya tembok itu dia bukan selama-lamanya sampai hari kiamat dia akan kukuh seperti itu tidak dia ada tempoh hayat tembok tersebut macam mana kita nak tahu tempoh hayat tembok tersebut kita bacalah surah al-kahfi pada ayat 98 Apabila tembok itu siap dipina oleh Zulqarnain. Zulqarnain dia menyandarkan tembok tu berjaya disebabkan rahmat dari Allah. Kemudian ha, dia cakap dekat sini. Ha, dia cakap dekat ayat fa idza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakka. kata apabila sampai janji Tuhanku ja'alahu dakka. Dia akan menjadikan tembok itu hancur lebur. Maknanya zulkarnain bagi tahu bahawa saja tembok ini tidak selama lamanya tidak boleh ditebuk tak boleh dilubangi. nabi nabi, nabi zulkarnain bagi tahu sampai satu masa waktu Allah janji tembok tu akan lebur, dia akan lebur. Maknanya zulkarnain dia tahu lah bahawa tembok itu tak selama-lamanya akan menjadi kukuh. Maknanya kuat kuat yang maju-maju. Dan kita akan baca pada ayat yang berikutnya nanti. Eh baca pada hadis yang berikutnya. Lepas tu Zulqarnain kata, apa yang aku kata ni dia kata wa kana wa'du rabbi haqqo. Dia kata kalau Allah janji tembok tu akan musnah nanti maka kata kata Zulqarnain janji Allah itu adalah benar benar. Okay. Jadi daripada kita baca cerita ni kan, ya, kita akan rasa bertambah iman kita kepada Allah. Kita rasa Quran ni oh, sangat menajubkan. Quran ni bukan sekadar bukan sekadar untuk untuk apa Buka sekada kita dapat belajar kisah Zulkarnain ta tahun tahun bila-bila tapi al-Quran ini dia punya applicable dia ya. Al-Quran ni dia punya perlu dia diterang kita sampai ke masa ke depan dia terangkan. Okay. Jadi kita dapat meyakini inilah kalamullah. Inilah kata-kata Allah. Okay. Jadi kalau orang nak percaya tentang kata-kata Allah, Quran ni betul ke kata-kata Allah, ada boleh tengok antara maklumat seperti ini. Okey okay, terhadap perempuan, kita lanjutkan lagi ni. Okay. Sekarang kita masuk kepada tajuk Berapa jumlah yakjud dan makjud itu. Okay, berapa ramai yakjud dan makjud ini? Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada jawapan dia. Hadis dia panjang tapi saya sebutlah satu persatu, saya sebut secara uh, ringkas saja. Tapi bagus juga kalau kita baca hadis ni. Okey, hadis ni datangnya daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id dia kata macam ni. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi bersabda sebenarnya Nabi nak menyebut tentang hadis qudsi. Nabi nak menyebut tentang Allah berfirman pada hari kiamat Allah panggil Adam. Ya Adam, wahai Adam. Adam pun apabila Allah panggil dia, dia pun kata labbaika wasa'daik dia kata aku memenuhi panggilanmu ya Allah oh bahagianya ya Allah dapat kebahagiaan ya Allah kalau aku memenuhi panggilanmu lepas tu ada memuji Allah dia kata wal khairu fi dia kata kebaikan dunia akhirat ni ya Allah. Eh, wahai Allah ada di tangan lepas tu Allah Taala mengatakan kepada Adam akhrij ba'athan Allah kata, keluarkanlah orang-orang yang ada di hari kiamat itu yang akan jadi penghuni neraka. Lalu Adam bertanya, wa ma ba'atsun Adam tanya, berapa ramai, berapa kadar orang yang akan masuk neraka ni? Maka Allah pun kata, cara dia adalah Allah kata, min kulli alfin, setiap seribu orang, tis'a'atin wa tis'atan wa Allah kata, nak tahu berapa ramai zuriat engkau yang akan masuk neraka, cara dia adalah setiap seribu orang, okay, 999 itu akan masuk neraka. Maksudnya, berapa ramai yang akan masuk syurga? Maknanya satu daripada seribu tadi. Okay. Tapi jangan berhenti hadis setakat ini. Kena baca sampah hadis. Okay. Mana kisah yuk majutnya? Kita ha, lagi kita akan jumpa pada hadis yang berikutnya. Matan hadis yang selanjutnya. Okay. Kemudian, kemudian pada ketika itu, ha, ni punya punya kagetnya dengan hari kiamat tu punya takut kalau rambut kanak-kanak hitam terus menjadi uban. Wanita yang hamil, dia akan terus melahirkan anaknya, gugur kandungannya. Dalam masa itu, masa kiam waktu manusia beradil akan mabuk. Sebenarnya mereka tidak mabuk. Tapi kenapa rasa macam tak tentu halia ni meracau sini sana? Kenapa? Kerana mereka melihat tentang azab Allah yang amat dahsyat. Lepas tu para sahabat ni, mereka ni kan, mereka tanya dekat Nabi Ya Rasulullah Wa ayyuna thalikal wahidi Para sahabat tanya Ya Rasulullah Adakah di antara kami ini Yang tergolong di kalangan Satu orang itu Maksudnya Kami ini termasuk tak Satu orang Daripada seribu orang tadi Yang akan masuk syurga Maksudnya apa jawab bagi dia sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan nabi kata albashiru nabi kata bergembiralah kalian semua nabi kata fa inna minkum wa min yajuj wa juja alfan ah ha, dekat sini nabi kata nabi kata setiap seorang di antara kamu Maknanya satu orang di kalangan sahabat tadi itu sama dengan seribu orang Ya'jud dan Ma'jud. Maknanya apa? Ha, maknanya yang ramai-ramai masuk neraka tadi itu dia punya ramainya orang uh, dia ramainya yakjud dan makjud ni sebenarnya nabi nak cakap macam ni nabi nak kata Uh, seribu orang yang maknanya bila kata seorang kamu dia sama macam seribu orang yajud dan majud maknanya yang masuk syurga di dengan umat nabi ni ramai yang yang ramai-ramai masuk neraka tadi yang siapa ribu-ribu 9000 -ribu, sembilan, ribu, sembilan tadi ke serib ni siapa dia mereka itu adalah orang-orang yang kafir jadi nabi nak menerangkan bahawa kamu ni sebenarnya ramai masuk syurga tu. Jadi Nabi bawa contoh bilangan dengan Yakjub dan Majjub. Menunjukkan apa kepada kita? Menunjukkan bahawa sebenarnya Yakjub dan Majjub ni ramai. Bayangkan ya. Bayangkan. Saya seorang Yakjub dan Majjub tu ada seribu orang. Kalau tuan-tuan seorang seribu Yakjub dan Majjub. Cuba kira berapa ramai manusia dan berapa ramai yaju dan maju. Maknanya lah, ramainya yaju dan maju ni. Okay. Selamat buat ini saya nak ambil maklumat tentang kita bukan nak kupas hari ini panjang tapi kita nak ambil perbahasan tentang berapa jumlah yaju dan maju. Nabi kata, setiap seorang kita ada seribu orang yang dan macuk. Maknanya ramai. Okay. Macam mana kita nak menghadapi mereka ni? Kita boleh lawan tak ada orang ni. Okay. Nanti kita akan baca pada di berikutnya. Kita teruskan lagi. Ya. Yeah? Okey, ini saya tinggalkanlah. Okey, kita teruskan kepada tajuk kemunculan Ya'juj dan Majuj di dalam al-Quran. Maksudnya dalam Al-Quran Allah ada menyebut tentang yakjud dan Ma'jud ini Sebelum hari kiamat kita kita belajar dekat kisah Zulqarnain tadi memang Zulqarnain kata tembok tu nanti Allah janji dia akan hancur dan lebur maknanya akan keluarlah tapi dekat sini tajuk ni kemunculan Yakjud dan Majud dalam Al Quran ni nak merujuk kepada mereka sudah berjaya keluar daripada tembok itu ayat 99 Allah mengatakan wa tawakkana yawma idhi yamuju fi ba'd Allah kata kami biarkan mereka pada hari itu keluar beramai-ramai bercampur baur antara satu dengan yang lain Lepas mereka dah bercampur bau ramai keluar tu, barulah Allah perintahkan ditiupnya sangka kala. Ha, dia bercampur dengan manusia yang ada pada zaman itu kemudian dengan ramainya yakjub dan makjub. Okay. Sekarang kita pergi kepada perbincangan lanjut. Bagaimana yakjub dan makjub ini dia muncul, dia buat apa, bagaimana mereka ni kita nak lawan dia diterangkan di dalam as-sunnah diterangkan di dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam so dalam maklumat ini ada dua hadis yang kita akan rujuk. Lepas tu dalam nota tu dia ada hadis pertama lepas tu kita akan jumpa uh, hadis yang kedua jadi tak boleh baca hadis pertama saja mengabaikan hadis kedua begitu juga tak boleh membaca hadis yang kedua saja tanpa merujuk kepada hadis yang pertama. Okey, kita ada masa lagi tak? Kita sebelah suku tadi memang kita mula 10 suku. Okey. Boleh kita ambil sedikit masa lagi tetada perempuan? Boleh Ustaz, insya-Allah. Yang lain-lain boleh ke, Tuan-Tuan dan Puan? Boleh, Ustaz. Boleh, Alhamdulillah. Ya. Ni, Yang ni mewakili suara ramai, eh? yes. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Tak apa. Kita demokrasi, ya? Eh? Okey. Jadi, kita pergi kepada hadis pertama, ya? Eh? Hadis pertama. Tapi kita kena silang rujuk dengan hadis kedua. Maknanya sambil saya baca hadis pertama, nanti kita pergi terus kepada hadis yang kedua. Okey, hadis pertama. Ya? Eh? Okey, hadis pertama, okey. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada keperluan lain, maksudnya kalau tuan-tuan kata oh dah tak boleh nak ikuti dah sebab uh, kena ada kerja lain tak apa. Tuan-tuan boleh uh, diizinkan kalau tuan-tuan ada kerja lain dan kalau tuan-tuan nak dengar lanjutannya nanti boleh lihat uh, di FB page Malaysia Tadabbur Academy. Uh, ada KFB tu nanti cari Malaysia Tadabur Academy ataupun nanti tengok dekat YouTube akan diupload insya-Allah uh, biasanya dalam tempoh sehari dah akan ada uh, di YouTube. Okey tekan je YouTube tu cuba lihat Akademi uh, Academy Tadabur Malaysia. Tu akan jumpa ada banyak kuliah-kuliah yang kita telah lakukan sebelum ini akan di telah pun ada di di YouTube. Baik. Tuan-tuan dan puan rahimani wa rahimakumullah. Okey, mari kita lihat Uh, pada hadis yang pertama ni macam mana Yakju dan Majud ni dia mengorek melubangi tembok tembok zukaanain tu okay. nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda nabi kata sesungguhnya Yakju dan Majud ini yahfiruna mereka mengorek lubang kullayaumin setiap hari tengok, tengok eh dia korek setiap hari tu contohnya dia tak pernah putus asa. Itu yang kita tanya tadi, kenapa nak korek, kenapa tak nak panjat je? Ha. Jadi kita akan baca ulasan para ulama. Dia korek setiap hari. Hatta iza kadu yarawna al asyamsi. Sehingga apabila hampir ditembusi dengan cahaya matahari, maksudnya mereka korek tu bayangkan, mereka korek, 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 rupanya dah, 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 dah ada lubang dah sampaikan matahari tu kalau dia ter, matahari tu kalau dia datang boleh nampak cahaya tembus ke sebelah dia. Maknanya dah hampir-hampir dah, dah hampir-hampir dah nak lubang tu menjadi besar tu, maka ketua-ketua Yakjuk dan Majjuk ni dia cakap dekat anak buah dia. Dia kata irji'u, dia kata lah, baliklah dia kata bawa pulanglah kalian semua dia kata fanas fasanah firu gadan dia kata esok kita gali semula dia kata dia kata maksudnya maksudnya mereka korek banyak, setiap hari korek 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 korek, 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 korek. dah sampai lah dah sampai cahaya matahari tu semua maksudnya maksudnya lubang tu dah nak boleh nampak cahaya dah tapi mereka berhenti mereka kata besok kita sambung ketika mana mereka balik apabila mereka kata besok kita sambung lubang yang mereka dah korek tadi tu Allah buat apa? Fayu'iduhullahu ashadda ma kana lantas Allah mengembalikan lubang itu kepada asalnya dan lubang itu menjadi lebih kuat lagi. Ha, maknanya apa? rahmat Allah ni Allah ni memang belum lagi beri izin yakjud dan makjud ni keluar lubang yang tiap-tiap hari ni ni tiap-tiap hari ni ni dia duduk korek lagi ni dia duduk korek dah dekat-dekat dah lubang tu dah dah nampak cahaya mereka berhenti tetapi Allah Taala telah jadikan lubang tu semakin kuat lagi kuat daripada asal-asalnya zakanin bina tu lubang yang mereka korek tadi tapi dia korek lagi ke? Dia korek lagi lah. Setiap hari macam tu dia berlaku. Hatta iza balagat muddatuhu. Kita baca dalam hadis ni. Sabda Nabi SAW. Sampailah Allah terhinggalah apabila sampai satu masa. Yang Allah tetapkan. Wa aroda. Sampailah Allah mengkehendaki mereka keluar kepada manusia. Maka kata Allah, kata Nabi SAW, mereka akan menggali lubang tersebut dan apabila hampir ditembusi cahaya matahari, maka ketua mereka berkata. Maksudnya, mereka korek setiap hari kan? Okay. Sampai satu waktu yang Allah janji tu, yang mereka akan dapat keluar daripada tembok tersebut yang mereka lubangi tu. Jadi waktu mereka korek tu, mereka kata baliklah esok kita sambung lagi. Ha, tetapi mereka cakap apa? Insya Allah. Maksudnya ya jumaat ni dia kata insya Allah besok kita korek lagi. Ha, ketika mana dia cakap insya Allah besok nak korek lagi, pada ketika itu lubang tersebut. Allah tidak tampal dah. Maksudnya lubang itu dia kekal seperti mana mereka korek tadi. Kalau sebelum ni, kan, contohnya kalau macam hari ini mereka korek apa tembok zulkan lain tu. Kan kalau Allah belum lagi izin mereka keluar, so hari ini Allah tampal balik apa tembok tersebut. Maksudnya Allah Taala kukuhkan lagi tembok tu lebih kuat tapi sampai satu ketika apabila Allah memang izinkan dia keluar mereka korek mereka lubangkan tembok tu ketika ketika mereka kata esok insya-Allah kita sambung lagi maka lubang itu kekal seperti sedia yang mereka korek itu yang nabi sebut fa yauduna ilayhi wa huwa kahayatihi hina tarakuhu Ha, Nabi kata, lubang tersebut kekal seperti yang mereka tinggalkan. Okay, kita sambung lagi hadis dia. Okay. Sikit lagi. Lepas tu, mereka pun gali. Mereka gali tu maksudnya lubang yang Allah kekalkan tadi berlubang. No? Okay. Yang, yang boleh nampak cahaya dah tadi tu, maka mereka sambung sambung yang tu, mereka gali lagi. Sampailah tembok itu sampailah tembok itu maksudnya sampai mereka boleh keluar bayangkan mereka ramai tadi ingat tak kan tadi mereka ramai kan satu kita mereka ada seribu orang makna kata mesti dah lubang tu lubang yang besar sebab ramai nak sebab mereka akan meluru tau mereka akan meluru ayat al-anbiya surah al-anbiya tadi kata apa kan mereka akan meluru datang. Maknanya takkanlah satu lubang, satu lubang, seorang nak keluar, seorang nak keluar, seorang nak keluar. Taklah. Ha, mestilah lubang itu besar. Maknanya surah Al-Anbiya kata tadi, eh dalam surah dalam surah Al-Kahfi kata tadi, kan? Dia akan menjadi hancur. Maknanya akhirnya hancur lebolah tembok itu. Mereka pun dapat keluar. Apabila mereka meluru dengan laju dari tempat yang tinggi kepada manusia, mereka akan buat apa? Antara kerosakan dia akan buat adalah <tuk> fayun shifun al ma. Mereka pergi menghabiskan air air. Kalau ada air sungai, mereka akan habiskan air itu. Kenapa tetapi hubungan dikaitkan dengan air? Okay. kita kena ingat ya, masa Ya'jud dan Ma'jud ni muncul waktu ini kan selepas kematian Dajjal Nabi Allah Isa bunuh Dajjal je kemudian Allah pun mendatangkan Ya'jud dan Ma'jud dan kita tahu bahawa waktu Dajjal datang memang tidak turunnya air walaupun setitis. Ha, ini kita kena rujuk kembali kepada apa yang telah kita bincangkan pada hadis-hadis tentang dajjal. Okay. Jadi ketika mereka minum air tempat sumber air tadi, okey hadis ni dia tak sebut dekat mana spesifik tempat mereka minum air tadi tu. Tapi hadis kedua nanti kita akan jumpa iaitu salah satu ada satu tasik namanya adalah tasik Tabariyah. Tasik Tabariyah yang ada hampir dekat dengan Jordan yang berada di Palestin. Atas itu dikatakan di kawasan Israel. Okay. Jadi apabila mereka menghabiskan air di kota manusia pun lari, melarikan diri, pergi cari tempat-tempat untuk mereka berlindung daripada Yakjut dan Madu, Kenapa kena lari? Ha, nanti kita akan baca pada hadis yang kedua Bahawasanya Memang yakjuk dan di pertama dia ramailah Seperti yang kita baca pada hadis tadi Lepas tu bayangkan Manusia yang kuat macam mana boleh tebuk tembok ha, Macam kita kalau kita cuba kita tebuk dinding Korek dinding Ketuk-ketuk-ketuk-ketuk-ketuk untuk -ketuk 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 dinding Agak-agak bila dinding tu boleh robok Ketuk-ketuk-ketuk-ketuk dia, lubang ha, Bayangkan kalau dia boleh ketuk ketul-ketul besi yang telah diletakkan tembaga yang cair. Maksudnya, kuat mereka. Ha, ini dia panggil fitnah akhir zaman. Tapi manusia tak dapat nama apa dia pergi berlindung. Kat mana mereka pergi? Nak, Agakkan -agak nak pergi kat mana? Okay, nanti kita baca pada hadis kedua. Kita akan masuk pada hadis yang kedua. Kita akan menemui rupa-rupanya mereka pergi berlindung di mana dan mesti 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 akan ada orang bertanya ah oh, nabi Isa tak tolong ke kan waktu tu nabi Isa ada kan nabi Isa ada nabi Isa tak buat apa-apa ke kan dia ada mukjizat kita baca pada pada hadis yang kedua dulu lepas tu kita kembali semula kepada hadis yang pertama cuma waktulah ah uh, waktu ni Uh, dah 11.27 saya bimbang ya, saya uh, sebab tuan-tuan dan perempuan mungkin uh, kita ada masing-masing ada hajat yang lain yang perlu ditunaikan kita ambil sikit lagi uh, untuk saya baca hadis yang kedua dan kita akan sambunglah pada kuliah yang akan datang untuk siri yang kedua ni ya, yeah. tak tak perlu kita terkejar-kejar yang paling penting Uh, kita dapat maklumat itu dengan baik dan kita boleh sampaikan semula seperti mana yang tuan-tuan pelajari okay, jadi kita pergilah kepada hadis yang kedua terlebih dahulu okay, tapi uh, sebelum ni, sebelum tu saya nak uh, tuan-tuan dan perempuan kita tengok uh, ulasan Ibnul arabi seperti yang dikodkan oleh Al-Hafiz Ibn Hajar al Asqalani di dalam Fathul Bari Uh, Ibnu Arabi dia bagi ulasan tentang hadis yang uh, hadis yang tebuk tadi tu Yang, yang pasal yakjuk dan makjuk tadi tu dia kata dalam hadis ini ada tiga tanda uh, ada tiga tanda maksudnya ada tiga perkara yang kita dapat belajar dia kata dia kata wa fi hadzal ayatin dalam hadis ini terdapat tiga tanda tiga bukti yang menunjukkan bahawa rahmatnya Allah pada tembok yang bagi saya jujur majud ni kita tengok. Yang pertama apa? Dia kata yang pertama annallaha mana'um ayyawlun alhafara lailan wa nahara. Allah memang telah mencegah mereka Yakjud dan Majud tu untuk menggali sampai siang dan malam. Faham tak maksud dia? Kan hadis tu kita belajar tadi. Dia kan korek tiap-tiap hari. Tapi kenapa dia tak korek sampai pagi esok je? Kenapa mereka stop? Setiap hari korek-korek-korek dah sampai, dah dah betul-betul nak lubang dah, cahaya matahari nak tembus dah, mereka stop. Maka kata Ibn al-Arabi, inilah rahmat Allah. Yang pertama, Allah memang jadikan mereka tu tidak terus menerus menggali, mengorek lubang itu sepanjang hari. Eh, dia buat setiap hari, tapi setiap hari itu bukan 24 jam. Ha, itu yang lepas mereka kata stop, lubang tadi tutup balik lebih kuat lagi kan. Okey. Yang kedua, hikmah yang kedua dia kata, mana ahum ayuhawilul ruqiyya ala saddi bithullamin atau alatin atau alatin falam yulhimuhum dhalika wala allamahum iyyahu. kita kata tadi kan, tentang panjat tadi dia kata Allah juga telah menghalang mereka memanjat tembok dengan menggunakan tangga atau mana-mana alat yang lain. Bahkan Allah Taala tak bagi pun ilham idea kepada mereka tentang nak panjat itu dan Allah tidak perlu mengajarkan kepada mereka. Maknanya, kan surah Al-Kahfi tadi kata, mereka tak boleh untuk memanjat. Itu yang kita bincang tadi. Kenapa mereka tak panjat? Maka kata Ibn Arabi antara rahmat Allah. Allah memang tak bagi mereka ilham. Macam mana nak memanjat ataupun nak buat alat-alat untuk memanjat. Itu juga adalah rahmat dari Allah SWT kepada kita kalaulah Allah bagi kepada mereka idea yang juga makjud tu boleh panjat habis kita. Okay. Jadi kita tengok juga kepada hikmah yang ketiga. Dia kata annahu saddahum an ayaqulu insya Allah hatta yaji alwaqtul mahdud. Dan Allah juga menghalang mereka mengucapkan insyaallah sehinggalah datang waktu yang ditetapkan. Kan. Ha, maknanya, hikmah yang ketiga, Allah Ta'ala telah jadikan mereka ini tidak mengucapkan insya Allah tu melainkan sampai pada satu ketika yang Allah tetapkan ha, pada hari itulah baru mereka akan mengucapkan kalimah esok kita sambung lagi mereka akan mengucapkan insya Allah jadi inilah beberapa ulasan oleh Ibnul Arabi dalam merungkaikan persoalan dan juga memberikan penjelasan tentang rahmatnya Allah dengan Allah menjadikan yajjub dan majjub itu tidak dapat memancat dan juga melubangi tembok tersebut. Jadi hadis yang kedua ni. Ha, hadis kedua ni mungkin dengan waktu kita yang agak Sedikit Tuan-tuan hmm. lah saya Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan boleh lagi Saya teruskan sikit lagi 15 minit Okay Ke macam mana ni tuan-tuan dan perempuan Boleh Ustaz <laughs> Boleh Ustaz boleh. Boleh start insya Allah. Insya Allah, okay. insya-Allah. Insya-Allah. Okey. Okey okey. Sikit ke eh. Dia di belum minit Boleh insya-Allah, tak apa. Ah, ah boleh. Ah, boleh habis insya-Allah. Tengok ada kata tak. Kita masih tamat. Okey, dekat FB ada tak? Okey. Comment uh, komen uh, permintaan di FB macam mana? Ada kata nak teruskan ke apa ke? Okay, kita teruskan sikit lagi ya. Okey. Kita masuk hadis kedua. Hadis kedua ni hadis kedua ni dia ada maklumat tambahan yang tak ada pada hadis pertama. Jadi pada hadis kedua ni daripada An-Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda pada waktu itu. Tertakna fahamnya hadis ni sebenarnya dia panjang. Dia ambil hadis pasal Dajjal. Dia ada lagi hadis sebelum ni. Dia ada lagi. Tapi saya ambil terus pada fa bainama huwa kadzalika tu selepas hadis lah. Okey lepas tu Allah kata pada waktu itu Allah Taala akan mewahyukan kepada Nabi Isa. Ha, maksud dia waktu Nabi Isa telah selesai setelah dia dapat membunuh Yakjud dan Majjud lalu Allah Taala mewahyukan kepada Nabi Isa sallallahu alaihi wasallam apa yang Allah wahyukan kepada Nabi Isa Allah mengatakan bahawa sesungguhnya aku telah mengeluarkan hamba-ku jadi maksudnya hamba-ku daripada mana daripada tembok dzurqanain yang Nabi kata dalam hadis ni uh, la yadani li ahadin biqitalihim yang tiada seorang pun mempunyai kemampuan kekuatan untuk memerangi mereka ini yang kita sebut tadi kenapa mereka melarikan diri nak cari tempat berlindung kerana diberitahu dalam hadis ini bahwasanya tak akan ada seorang pun yang ada kemampuan untuk lawan dengan mereka termasuklah Nabi Isa alaihi salatu wassalam Nabi Isa kita tahu dia dapat membunuh Dajjal tetapi dia tidak membunuh Yajud dan Majud dia tak ada seorang pun yang mempunyai kemar untuk memerangi. Jadi nak kena buat apa pada ketika itu? Maka Allah mengatakan, Faharis ibadi ila tur Allah kata maka kumpulkan mereka bawa mereka pergi ke tur merujuk kepada bukit tur sina di mesir nah tuan-tuan kalau tuan masih ingat dekat mana nabi isa dia membunuh dajjal dekat mana siapa masih ingat dekat mana nabi isa membunuh dajjal Okay. Nabi Isa membunuh Dajjal di Falestin. Uh, di satu kota Lut kan? Dekat situ. Uh, Nabi Isa membunuh Dajjal. Jadi selepas tak lama kemudian Allah cakap tentang Ya'jud dan Ma'jud dah keluar. Aku keluarkan mereka kata Allah. Allah kata tak ada seorang pun yang mempunyai untuk memerangi mereka. Maka Allah minta Nabi Isa bawa orang-orang beriman tu naik ke Bukit Tursinah. Kemudian Allah buat apa? Wa ya ba'atsu Allahu Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadafin yansilun. Kemudian Allah pun hantarlah Ya'juj dan Ma'juj. Maksudnya pada ketika itu Ya'juj dan Ma'juj telah dapat merobohkan tembok Zurqan Ain lalu mereka turun daripada daripada atas pergi ke bumi dengan laju yang silu ni. Laju. Ingat tadi mereka bawa apa? mereka disediakan tu mereka membawa busur dan anak-anak panah dan mereka juga membawa pedang turun daripada bukit yang tinggi so agak-agak mereka ni siapa eh siapa manusia yang macam tu eh Allah alam kita tak sebutkan Okay. kemudian Okay. kemudian kita uh, kita lihat lagi apa yang mereka lakukan. Apa yang mereka buat? Maka apabila mereka turun tu, mereka pun fayamurru awailuhum ala bukhairati tabriyata fayashrabuna ma fiha. Sehingga kan kumpulan yakjuk makjuk yang pertama datang mereka akan mereka akan lalu dekat tasik Tabariyah yang ada di Palestin lalu mereka minum ke semua air-air yang ada di tasik Qobariyah itu. Kalau tuan-tuan lihat, memang ada tasik Qobariyah. Ha, di Palestin, di, di negara Palestin ada satu tasik Qobariyah. So dekat situlah, antara tempat yang akan dilalui oleh Yakjud dan Makjud, dia akan singgah di tasik itu, minum air sampai air itu kering. Itu yang kita sebut tadi tu mereka meminum air tadi. Antaranya disebut dalam tafsir Tabari. Wa yamurru akhiruhum fa yaquluna. Okey, lepas tu uh, kumpulan yang kedua pula yang ke belakang tu ya juk tu dia, dia, lalu juga tempat yang sama tafsir Tabari tu. Tapi dia kata dia kata, "Eh, tempat ni dulu ada air." Kenapa dah tak ada air? Ha, oh, maksudnya punya kering air diminum oleh kumpulan pertama tadi sampai air itu dah tak ada. Okey. Lepas tu Nabi Isa tadi pergi mana dengan orang beriman? Ha nah, itu yang Allah minta pergi Gukit Tursina tu kan? Gunung Tursina tu. Maka Nabi Isa pun sebab ingat eh Nabi Isa dengan orang beriman kalau kita lah eh, kalau kita hidup lagilah panjang umur waktu akhir zaman waktu datang Nabi Isa ni kita akan pergi melarikan diri dengan Nabi Isa naik ke gunung Tursina di Mesir tu maka macam mana kita nak turun sebab kan yakjub nak majuk ramai datang ada dekat bawah so macam mana sebab tu Nabi kata wa yusaru nabiyullah Isa sallallahu alaihi wasallam wa, wa ashabuhu maka Nabi Isa dengan orang beriman ni dia terkepung mereka berada di atas bukit Tursina. Maksud dia apa? Tanpa ada makanan, tanpa ada minuman. Dan sebab tadi kan nak larikan sebab ramai oh, kan mereka turun dengan laju kan. Maka naik mereka naik ke Gunung Tursina. Okey, masa tu tak ada makanan, tak ada minuman. Betapa pentingnya nak makan ketika tu kan nabi menggambarkan nabi kata hatta yakuna ar-ra'su thawri li ahadihim khairan min mi'ati dinarin li ahadikum al nabi kata ketika kemuncaknya nak nak makan dekat atas tu kan punya pentingnya makanan tu nabi menggambarkan sehingga kan kalau ada satu kepala kerbau dekat salah seorang daripada kamu waktu itu kepala kerbau itu menjadi sangat mahal lebih daripada 100 dinar yang ada pada kamu pada hari ini. Maksudnya Nabi nak kata punya pentingnya makanan ketika terkepung duduk di atas bukit Tursina itu kan makanan yang sebelum ni orang tak makan macam contohnya kepala kerbau. Kan orang tak makan sangat kepala orang makan daging lah kan. Uh, waktu waktu kita waktu kita banyak makanan kita tak makanlah kepala ni. Ha, tinggallah kepala ni. Kan kepala lembu ke apa orang orang abaikan. Kenapa Nabi buat kepala kerbau menunjukkan bahawa semasa belum akhir zaman memang kepala-kepala lembu ke kebau orang, orang orang tak makan. Tapi ketika waktu ini kalau ada kepala kerbau ketika itu kepala itulah yang akan menjadi menjadi mahal. Kenapa kemuncak kesusahan ketika mana datangnya Ya'jud dan Ma'jud ini. So, macam mana mereka makan? Macam mana mereka minum? Macam mana nak musnahkan Ya'jud dan Ma'jud tu? Apa yang Allah buat kepada mereka? Maka pada hadis yang berikutnya, diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia maka nabi Isa dan para sahabat maksudnya orang-orang yang berada di zaman nabi Isa itu fayaghabu maksudnya mereka berdoa mereka minta pertolongan kepada Allah kan nak menghadapi ya dan makjud ni maka Allah buat apa فَيُرْسِلُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ an غُفَى فِي رِقَابِهِمْ Lalu Allah Ta'ala pun hantar kepada yakjuk dan makjuk ini adalah ulat-ulat. Allah hantar jenis-jenis ulat. Yang ulat-ulat itu dia berada di leher-leher yakjuk dan makjuk tadi. Maka apabila ulat-ulat tu banyak duduk dekat leher-leher yakjuk dan makjuk ni fayusbihuna farsa ka mauti nafsin wahidatin lalu mereka matilah yakjuj makjuj itu secara sekaligus ya. tapi tapi uh, sekejap Allah saya tertinggal maklumat okey saya kena berhenti sekejap dekat ulat-ulat ni saya tertinggal satu maklumat Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad okey kita berhenti dekat ulat-ulat tadi akhirnya mereka mati kan saya nak patah balik hari pertama punya syok cerita ni sampai saya terlupa hari pertama tu uh, yang juga makjud ni apa boleh sampai kan dia sampai lepas tu kan Nabi Isa bawa semua orang pergi naik ke atas bukit Tursina. saya nak cerita pada hari pertama mereka buat apa tau kat okay, sini saya terlupa ya Allah eh. Okay. Bila kita terlupa, kita ingat banyak pada pada Allah. Baik, kita lihat dekat sini. hadis yang kedua ni, ni pergi hari pertama, hari pertama balik semula. Tapi kita nak tengok waktu mereka keluar ni. kita tengok dekat hadis ni. Ketika Makjud dan Yajud dan Makjud ni datang eh. Kan? Mereka bawa apa tuan-tuan? Tadi kan tak mereka bawa panah, mereka bawa pedang kan? Kita tengok ya mereka bawa apa. Fayarmuna bisihamihim ila sanak mereka pun memanah ke arah langit. Nah, kami ke panah sebenarnya manusia-manusia pun ada yang dipanah. Ada yang dibunuh oleh Yakjuk dan Makjuk. Dan mereka juga ambil anak panah tu mereka panah ke arah langit. Panah yang mereka bawa tu mereka panah ke langit. Lepas tu panah yang mereka panah ke langit tu jatuh balik semula kembali kepada mereka tapi dalam keadaan berlumuran dengan darah. Maksudnya ketika ejju maju tu sampai ke bumi kat, de, uh, ketika mana dia sampai tu dia ambil panah dia dia pergi panah dekat langit. Dia panah kat langit. Dia dia, dia panah kat langit tu panah yang dia panah tu anak panah tu datang kembali jatuhlah kembali jatuh tapi dia anak panah tu sudah ada darah. Oh, Ya'jud dan Ma'jud ni apabila tengok panah tu ada darah, mereka mengatakan dengan buka dan sombong, Qaharna ahli al-ardi. Dia kata, kita telah mengalahkan penduduk bumi. Wa alawna ahli sama. Ha -ha, penduduk langit pun kami telah lawan dia orang. Maksudnya seperti malaikat-malaikat. Ha, maka ketika mereka sombong berlagak tadi itulah kan. Seolah-olah mereka dapat mereka dapat dapat apa dapat membinasakan manusia lepas tu mereka dapat dan mereka dapat mengalahkan malaikat-malaikat di langit kan dengan mereka panah tadi sebenarnya Allah Taala nak unci je mereka letak panah tu keluar darah maka Allah Taala pun buat apa tadi Allah Taala pun fayab'atsudhu naghfan fi aqfa'ihim lalu Allah pun menghantar sejumlah ulat-ulat ke leher mereka Ha, tapi ulat-ulat tadi kalau kita gabung dengan di kedua tadi sebenarnya juga adalah hasil daripada doa Nabi Allah Isa dengan doa orang beriman yang ketika berada di atas gunung Tur Sina. Okay. Sebelum kita sambung kisah ulat-ulat tadi itu, apa berlaku kepada mayat-mayat Yajud dan Majud ni? Izinkan saya menerangkan. Ada satu hadis lain waktu mereka panah tu mereka duduk kat mana Yakjuj dan Makjuj? Dalam hadis wayak Muslim, okey Yakjuj dan Makjuj ni sebenarnya mereka pergi hmm, ada satu bukit namanya Jabalil Khamar. Dia adalah bukit Al-Khamar iaitu satu bukit yang ada di Baitul Maqdis. Ada satu bukit di Baitul Maqdis namanya Bukit Khamar. Jadi Ajo Makjuk tu waktu dekat Bukit Khamar tu lah Dia nak panah ke langit tadi tu ha, Ketika mana mereka berada di bukit tu Dia kata apa Laqad qatalna man fil ardi Dia kata ha, Kami telah berjaya membunuh orang, orang kat muka bumi ni Lepas tu dia kata Halumma fal naqtul man fis sama Dia kata jom kita bunuh pula mana-mana makhluk yang ada di langit. Itu yang dia panah tadi tu. Maknanya mereka memanah ketika mana mereka berada kalau ikut hadis ni mereka berada di Jabal Al-Khamar. Maka panah yang mereka panah tadi tu kita kita tahu tadi Allah telah mempedayakan mereka seolah-olah mereka ini dapat mengalahkan malaikat-malaikat di -malaikat langit tetapi sebenarnya itu hanyalah ujian saja. Akhirnya Nabi Isa doa, orang beriman doa, maka Allah pun hantarlah ulat-ulat yang duduk kat lehi-lehi Yakju Majuj ulat, ulat itu makan mereka. Sampailah mati semua Yakju dan Majuj tadi itu. Kemudian Nabi Isa dengan orang beriman buat apa? Yakju Majuj dah tak ada. Turunlah. Turun summa yahbitu nabiyullah Isa wa ashabu fil Nabi Isa pun turun dengan para sahabatnya ke bawah pergi ke tempat kat bawah sebab mereka kan berada di gunung Tursina jadi ketika mereka turun bawah tu mereka rasa ya Allah busuknya sebab kan tadi ya Jumaat kan Jumaat kan banyak kan kan ramai kan jadi mayat-mayat Ya'jud dan Ma'jud ni, bangka-bangka Ya'jud dan Ma'jud ni kalau kita baca pada hadis tu dia kata fala yajidu fil ardi mawdi'a sibrin illa mala'ahu dhahamuhum wa nata wa -wana Maka ketika Nabi Isa tu turun dengan orang beriman, mereka dapati penuh dekat bumi tu, penuh dekat bawah tu, Mayak-mayak, bangka-bangka yakjuk majuk sehingga kan tiada sejengkal maksudnya maksudnya tiada sejengkal pun di daratan di bawah tu melainkan kat situ ada bangkai-bangkai yakjuk dan majuk tadi yang telah dipenuhi dengan bangkai dan darah mereka yang telah dimakan oleh ulat-ulat satu hal lagi macam mana ni nak hidup ni dengan bangkai kita bayangkan kita kalau bangkai ayam pun kita tak boleh lalu kan ya? busuk kan ya? Ini adalah bangkai-bangkai yang dan maju dengan darah-darah mereka yang dimakan oleh ulat-ulat. Bukan sikit-sikit. Nabi kata, tiada sejengkal jari pun. Ha, maksudnya, eh, penuh lah. Okay. Lalu nak buat apa lagi ni? Kita baca hadis berikutnya. Hadis berikutnya, Nabi Allah Isa AS dengan para sahabat oh, doa lagi kepada Allah. Doa untuk apa? Macam mana nak uruskan bakar-bakar yang dan makjuk ni? Allah Ta'ala pun hantarlah burung. Allah menghantar burung ke anakil khubukti. Burung ni dia mempunyai leher seperti leher unta. Dia punya panjang tu seperti leher unta. Dia itulah yang memindahkan bangkai-bangkai yakjuk dan makjuk tadi itu. Okay, dia makan ke, dia buat apa ke. Ha, ke satu tempat yang Allah kehendaki. Tempat tu, wallahu ta'ala a'lam. Lepas tu berlaku apa? Selepas tu berlaku apa lagi? Kalau ikut kisah Ya'jud ma dan Ma'jud, dah tamat. Dah tamat Sampai dekat situ ya jul dah Ya'jud ma dan ya? Ma'jud. Tamat riwayat Ya'jud dan Ma'jud, tamatlah kisah Ya'jud dan Ma'jud. Cuma dalam hadis ni, saya ada letakkan maklumat lanjut apa terjadi kepada bumi ketika itu apa terjadi kepada Nabi Isa ha, untuk maklumat berikutnya itu yang kita kena ha, pelajari tentang kisah Nabi Isa alaihi salatu wassalam ha, itu kita cerita kemudian lah tapi saya dah bawa siap-siap lah maklumat dalam ni jadi apa selepas itu tapi untuk tajuk Yajud Majud dah selesai mati Yajud Majud tu Habis bangkai-bangkai mereka, tamatlah kisah Yajud dan Majud. Okay. Tapi sebelum tu, saya nak bawa last sekali. Ini last sekali dah. Uh, last sekali, sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, ya, semasa Yajud dan Majud tu dah tak ada, sebenarnya masih ada lagi manusia dapat mengerjakan haji dan umrah. Masih dapat lagi mengerjakan haji. Pernah dengar tak hadis tu? Nabi kata dalam hadis, Nabi kata haji la yahujanna. Haji tu masih lagi dapat ditunaikan. Dengan haji dan umrah lah. Nabi kata la yuhajjan la yuhajjan al-baytu wa ba'da khuruji ya'juj wa ma'juj. Haji dan umrah masih lagi ditunaikan selepas keluarnya ya'juj dan ma'juj. So, hmm. pernah dengar tak hadis ni? Ha, maksudnya lepas Yajuk Majuk tadi kan bangkai dia dimakan oleh burung yang sebesar leher unta tadi tu masa tu sebenarnya bumi menjadi berkat sangat. Ha, kalau tuan-tuan pernah ikuti tak cerita lanjut terperinci tentang keluarnya Nabi Isa kalau tuan-tuan ikuti sebenarnya lepas kisah Yajuk Majuk tu lah bumi ni menjadi berkat ha haiwan-haiwan dapat keberkatan, tumbuh-tumbuhan dapat keberkatan. Masa zaman masa zaman Nabi Isa tu waktu tu bumi menjadi subur, makmur. Nah masa itulah sebenarnya Kaabah masih ada lagi. Masa itulah orang dapat buat lagi ibadat haji, masih lagi buat umrah. Okey, cerita dia. Okey. Last kali kita tutup dengan ini. Uh, saya nak gabungkan hadis sebab apa kita belajar kan akhir zaman Kaabah akan diruntuhkan macam mana nak memahami haji masih dibuat pada Ya'jud dan Ma'jud Kaabah diruntuhkan okey para ulama buat kesimpulannya seperti ini okey kesimpulannya begini ya ha, ini, ini, ini memang penutup lah insya-Allah ini memang penutup dah okey cerita dia tengok kronologi dia mula-mula Ya'jud dan Ma'jud mati Apabila Ya'jud dan Ma'jud mati, pada ketika itu, kan kita kata tadi Nabi Isa kan hidup lagi. 40 tahun pada zaman itu. Ha, maksudnya, zaman subur, aman, makmur sebab bumi mempunyai pemerintahan oleh Nabi Isa. Kan masa itu orang beriman dan sebagainya. Okay, ibadah haji dan umrah masih dilakukan. Ini hadiah kita baca tadi tu. Apabila kemudian, tak lama kemudian, matilah Nabi Isa dan orang beriman. Nak tahu tak macam mana nak mati Nabi Isa dan orang beriman ni? Ha, yang ni yang tuan-tuan kena baca hadis yang kedua yang saya tak sempat yang saya tak baca tadi tu. Ha, apabila Nabi Isa mati, manusia pun uruskan kematian dia. Lepas tu pula tak lama kemudian Allah hantar angin-angin angin-angin yang nyaman kena pada orang beriman. Mati semua orang beriman. Apabila mati semua orang beriman, tinggallah orang yang jahat-jahat. Apabila tinggallah orang jahat-jahat, sampai satu ketika, Kaabah diruntuhkan oleh orang Habsyah. Dia panggil Dhu <tik> Suwakadim. Apabila Kaabah diruntuhkan oleh orang-orang Habsyah, maka tak ada lagi ibadah umrah dan haji. Dan pada ketika itulah, kiamat itu akan berlaku. Sebab ada hadis kata kiamat tidak akan berlaku melainkan apabila sudah tidak ada lagi manusia yang yang pergi ke Kaabah. Maknanya Kaabah itu diruntuhkan akhirnya. Bila diruntuhkan, kalau tengok pada susunan, pada kalau kita gabung hadis-hadis ni, didapati maklumat seperti ini. Wallahu ta'ala bisawab. Allah lebih mengetahuinya. Jadi kita habislah kisah Ya'jud dan Ma'jud. Saya mohon maaf sebab tak dapat nak perincikan kisah Nabi Allah Isa lepas tu berlaku apa. Tetap boleh baca maklumat itu pada hadis yang kedua yang ada saya berikan, dikongsikan pada tuan-tuan dan perempuan. Wallahu ta'ala alam. Ha, kita dah lama juga ni. Apa kau dua belas ni. Sepuluh suku, sebelas suku, aku dua belas. Dah satu jam lebih dah. Okey. Tuan-tuan perempuan, itu saja yang dapat saya kongsikan tentang Yajud dan Majud. Moga-moga kisah ini dapat lebih memberikan pengukuhan, dapat lebih menambahkan penghayatan apabila kita nak mentadabur secara terperinci ayat-ayat berkenaan dengan Zurkanain yang ia itu membina satu tembok yang sangat kukuh daripada ketul-ketul besi dan tembaga cair. Jadi untuk mengikuti uh, tadabbur lanjut bagi kisah turkan lain nak tahu ke, Perteladan dia apa, saya jemput tuan-tuan ikuti uh, pengisian pada Jumaat yang akan datang jam 10.30 pagi anjuran Akademi Tadabbur Malaysia. Okey tuan-tuan dan puan, ada apa-apa soalan? Ada apa-apa komentar, ada apa-apa pembetulan yang tuan-tuan nak nyatakan boleh silakan tuan-tuan. Saya bagi dalam tempoh beberapa minit sebelum kita tamatkan. Ustaz, ya, uh, ya judul ni uh, berasal daripada keturunan anak Nabi Nuh. Ah, iyalah Adam tentulah keturunan ha. manusia kedua Nuh. Ha. lepas tu uh, maksudnya dia orang dah ada lah sekarang. Pasal masa Nabi mimpi tu dia orang dah ada. Uh, dah, dah, dah. Uh, yang zaman, zaman, dia, ah, dah ada lah. masa zaman ah. Uh, panjanglah umur dia uh, Wallahu ta'ala alam yang itu Adakah oh. orang yang sama Ataupun dia lahir Anak-anak Anak-anak oh, Mungkin uh, uh sebetul ramai ke Ustaz uh, Oh iyalah Yang itu saya Wallahu oh. alam yang tu okay, uh, Saya tak ada ilmu ha, ha, Baik okay, Terima kasih Ustaz Okey, ada apa-apa lagi tuan-tuan nak kongsi maklumat silakan tuan-tuan puan. Kita bagi masa pada tuan-tuan puan. Ada apa-apa nak tanya ke, ataupun ada penambahan maklumat ke tuan-tuan boleh ikuti dengan baik ke kat mana maklumat yang saya perlu ulang tolong bagi tahu. Okey, tahu kan dapat nota macam mana tuan-tuan? Ada soalan tak dekat FB kak? Dekat FB ada persoalan ada. Tak? tak? Ada. Tak ada Ah. Ha? Okey. Kalau tak ada, okey kita berhenti di sini. Kita uh, ucapkan Uh, dengan ucapan alhamdulillahilladzi bi ni'mati Allah memberikan kita nikmat kita dapat mengikuti perbincangan pada pagi ini saya juga majud saya ucapkan jazakumullahu khaira kepada mana-mana pihak yang terlibat secara langsung, yang terlibat tidak secara langsung, yang banyak membantu, yang banyak memeriahkan anjuran Majlis Ilmu, anjuran Akademi Tadabu Malaysia. Uh, kita jumpa lagi insyaAllah pada kelas yang akan datang siri yang ke-45 Tadabur Suratul Kahfi saya sudahi dengan ucapan aku laqu li wa astaghfirullah alazim wa billahi wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha ila illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik